Repo je tak. Kita orang baik tau guys. Repo tu daripada zaman kita orang duduk. Bosku duduk kasia hari. Duduk kasia, pergi bunga. Tapi tapi as a fans, korang kena macam ni tau. Korang kena jangan jadi terlampau ekstrim. Betul tak, Fix? Lebih ke arah tak sup ke macam ni? Ah, jangan terlampau tak sup. Relax-relax je. Relax-relax sudah. Relax-relax sudah. Sampai bila macam saya kan. Kan saya baik dengan bos Todak kan. Bila bos Todak datang komen pada muka kalah. Itu bukannya ni. Itu part of kita orang punya relationship. Biasa. Oh, Farah Mazlan pun ada. Hai Farah Mazlan, apa khabar? Ada fans, as a fans kena respect yang lebih-lebih betul. Jadi cerita-cerita MPL ini sampai mana? Champion lah guys. Betul lah Fix? Expectation aku pun aku nak homeboy champion lah. Sebab dah bosan lah dia asyik muka sama jadi. Betul. Sabarlah Fix, macam mana. Tapi tu adik, aku takut kau champion season ni. Ha? Aku takut tim kau kan dalam comfort zone season depan dah lah. Orang kata season depan tu M5 ke tak? M5 tak, homeboss tak dapat. Aduh. Itu lagi sebenarnya like, patutnya perform all out time season M5 ni. Aduh. Vic, Fahan ada Vic. Fahan daripada Sturk. Sturk eh? Oh, dia kira macam ni lah Vic. Macam Geek Fan pernah champion season depan. Lepas tu, hilang. Hilang rentak. Terima kasih Pan. Oi, Pak An ni guys, idola saya guys. Dia dalam production Homeboys antara melihat Stoke production punya content is the best content lah. Thank you Pak An. Selalu menjadi sumber inspirasi lah. Kau kenal lah Pak An Mazlan ni? Kenal. Stuck. Kenal. Okay guys. Sabtu ni datang Vic eh? Sabtu ni datang dia eh? InsyaAllah. Alright. Aku nak, kalau aku datang, aku nak duduk depan sekali dia. Aku nak pegang flag Homeboys. Boleh. Tak kena dia dia. Lung ada. Fik, Lung ada ni. Lung, jangan baca skrim lah Lung. Aduh. Come on lah Lung. Jangan tengok orang punya skrim lah Lung. Tahu-tahu dia ban Hellcat tu. Macam mana Fik? Aduh Lung. Warlord, Barbossa. Usaha. Sejak tertubuhnya Todak, banyak tim tak boleh pergi jauh. Takkan muka sama je setiap tahun pergi M-Series. Tak apa. Nanti kita cubalah guys. Kita cuba. Usaha. Ini kan part of usaha. Apa usaha saya? Contohlah bawa masuk Dale, Warlord, Barbossa. Lepas tu cuba training yang lebih conducive kan. Training yang lebih bagus. Ada tiket lebih tak? Datang je. Kalau Homeboys tak champ, rombak habis ke di? Tak. Kita target kita menuju ke M5. Kan saya selalu cakap, tak dengar ke podcast saya? Kan saya cakap gini. Saya cakap, kita punya planning ni ialah planning setahun. Macam tu. Mentality kena juara dia, insyaAllah. Jadi nak datang support boleh ke? Boleh Lung, datang lah Lung. Kena datang. Lung kena datang. Tak datang ni kena pukul. Di unban Faris kat IG ni. Alang, kau sibuk. Kan tak kena ban dekat TikTok ni Faris. Kena ban kat IG je. So stadium tak ada tiket boleh masuk. Boleh, datang je. Sabtu ni guys eh, datang. Sebab Sabtu ni game best. Menentang Todak. Okay, kita punya big boss dah sampai. Bos, okay ke bos? Sudah mau podcast lah bos? Bos, boleh lah podcast lah bos eh? Boleh. Kenapa kalah? Ramai tanya. Lung, si Lung. Lung, what's wrong with the world? Sehat Lung. Okay guys, Sabtu eh. Jumpa Sabtu. Last but not least, kepada AJ 77, janganlah marah-marah AJ. Aduh, AJ ni asyik marah. Dia marah semua lah tu budak ML. Dekat semua ML. Terima kasih trainnya Lee Haider. Ya Allah, ini King BMW guys eh. Lee Haider ni. Kau! Janganlah bagi train macam tu. Sabtu ni wajib tengok eh. Di kenapa muka Pak Yet lucu? Sebab Pak Yet memang Maharaja Lawak Mega. Dia bukan biasa, dia mega punya. Jadi Homeboys Todak target apa? Kita target menang je, simple. Ada tiket lebih tak? Pak An Mazlan eh. Stuck production, bawa satu stuck boleh bawa. Let's go. Sabtu ni guys eh, ramai-ramai. Okay, santai Pak Yat eh. Pak Yat memang santai, dia memang santai mementai guys.
Sabtu ni penentu. Kalau lepas tu ni lepas dah play off. Eh Sabtu kita dah lepas dah play off AP Kopi. Oi, alamak ai. Izham Tamizi. Terima kasih Izham Tamizi. Macam mana bermain di Seri Pahang? Eh, tengok ni Izham Tamizi. Eh, ambil jersey Seri Pahang aku. Sini. Tak payah tiket boleh masuk. Boleh. Terima kasih Brother Izham Tamizi. Izham Tamizi ni orang yang baik guys. Baik. Saya jumpa dia personal di Johor. Baik orangnya. Ada jersey Seri Pahang kat situ. Seri Pahang. Itu jersey Terengganu. Ah, nampak? Saya menyokong Izham Tamizi dari jauh je ni. Seri Pahang nampak? Dih, aku dengar Aris tau. Boleh. Pergilah, mana nak pergi. Kalau meninggal di bulan puasa pun elok. So macam tu, AJ77 power D. Try invite. Try out. Terbaik boss, thank you. Terima kasih. Semoga terus maju insyaAllah Izham Tamizi. Di anda kata champion selepas 6 besar buat masuk tak? Oh, wallahualam guys. Saya sayang anak-anak buah saya yang ada sekarang ni. Pau dia jersey keeper ni. Eh, janganlah. Pau-pau ni saya beli. Saya match user. Okay. Handsome lah dia. Jangan macam tu. Jangan macam tu. Bukan. Bos, Ikhwan. Didi suruh Cibi humble sikit lepas ni. Okay. Saya akan cakap Cibi humble je. Kalau macam contohlah tengah intense kan. Okay guys. Kan saya pun silap saya juga. Saya rasa. Saya pun kan kalau macam main game. Eh anjing lah. Gitu kan. Tapi lepas ni. Saya cakap dengan budak-budak saya. Jangan cakap macam tu. Kalau contoh. Salah step. Eh kurang bijaknya. Ha, macam tu lah. Pergerakan saya terlampau kurang bijak. Ha, macam tu. Saya akan suruh macam tu. Jadi ada nazar kalau orang berjuara. Kalau orang berjuara guys. Saya akan botak. And saya akan berpuasa ekstra. Macam tu lah. Hai Didi, assalamualaikum. Saya akan botak dan saya akan berpuasa. Lepas tu saya akan bersedekah. Itulah guys. Sebab main game ni guys kan. Saya pun silap juga. Saya pun main game full of intense kan. Saya dulu kalau korang tengok kan. Masa saya main game kan. Saya kerap kali... Kan kalau tengoklah masa King of Livik dulu kan, Maki Hamon sana sini, apa, enemy Yahudi lah, Zionis, apa, berkepala syaitan lah kan, Ahmadi Ketu lah. So mungkin diorang tengok saya kot silap kat situ. Lepas ni tak apa. Lepas ni pun ingat kalau contoh dapat kill Ciku . Alhamdulillah. Nice! Nice apa? Tak boleh. Nice apa? Alhamdulillah. Bukan. Nice apa nice? Baik. Tak nice apa? Siapa yang selalu sebut nice? DS. Nice! Korang kan? Kalau sebut nice pun korang marah. Apa lagi? Pening lah. Anak satanik ni betul. Dulu saya selalu sebut macam itulah. Baju RM singgit ke ni? Baju RM singgit. Kan? Nak belilah. Saya buat 500 like ke 300 like ke. Singgit je saya jual. Kalau champion lah insyaAllah. Naikkan Farizi. Eh, Gushen TikTok ni aku ban juga je kan. Di Ciku cakap ada special draft untuk homeboys. Apa komen? Sekejap lagi saya akan tanya Mr. Saipul yang berada di depan saya ni. Okay. Ciku ada special draft untuk kau? Yeah. Ciku sayang kita. Yeah. Ciku dia bukan. Sejak. Aku rasa aku tahu sebab apa dia sayang kita. Sebab apa dia? Sebab dia makan sizzling. Dia kalau pergi pit stop dia akan order sizzling. Nah macam tu. Solos main bila pula ni? Nanti saya tanya. Tengok dalam podcast saya guys. Tengok dalam podcast lah. Okay? Tak, sebab orang komen dekat saya punya video terbaru. Bro, tak nak ulas ke? Homeboy sekalah. Sabarlah. Kau sabarlah. Kau ingat aku tak ada kerja lain. Kau nak layankan kau je. Ni saya tengah nak buat ni. Saya akan layankan dia pula. Bila podcast on? Lepas habis MPL lah guys.